Ada ular telah menyerang ayam saya. Ini adalah ularnya. Ular sawa ya. Kepala dia kat luar ni. Tuh, dia lekat kat situ. Habis dah ayam. Tu badan dia. Besar juga ular ni. Nampak tu perutnya, dalam perutnya tu ada ayam. Dia sekarang dia lekat ni. Tu saiz dia. Besar jugalah. Dan kita nak tangkap dia, macam mana nak buat. Okey. Dia tengah berat perutnya tu. Ular. Okey. Ularnya. Dia nak keluar tapi lekat. Tada. Oh, makan ayam aku ya. Kau ya. Siap kau. Ularnya. Nyang ya kau. Okey. Telah berjaya. Telah berjaya menjerut lehernya. Yeah. Hihi. Mana kau nak lari ular? Kau makan punya ni ya. Yes. Telah berjaya. Nih. Yeah. Telah berjaya menjerut tengkuk kau. Kau belasah ayam aku ya. Acah ambil gun ni ya, Cak. Ambil gun ni je, nak balik gun ni. Ambil gun ni jom mari. Boleh dah ni. Cepatlah ambil gun ni, Cak. Tunggu lagi dia mari ambil je lah. Okey. Tunggu apa? Jepam. Ambil lah gun ni nak letak ni. Besar juga. Tu dia. Ni ayam ya, dalam ni ya. Belasah ayam aku ya. Ambil lagu ni kejap Cik Muning. Dah, itu dah tekak dia ni. Dia tak boleh ni dah. Cepat. Ambil gun ni. Ambil gun ni kejap ke aku. Ni dia dah tekak dia ni. Okeylah. Kuat benda ni. Tak tak ada. Kalau tak ada sarung ni. Kasihan. Okey. Isi dia dalam gun. Hei. Mana nak buat ni? Oh, gagah. Oh, gagah. Bagus. Udah kau masuk gun ni becek.
ayam. Seekor ayam dalam perutnya. Ah, masuk dah. Woo. Power. Patut ya. Halo. Masuk. Gue aku. Boleh. Kerah dah. Okey, kita dah. Ini ada lubang. Oh. Settle. Okey. Nah. Berjaya. Yeah.